Okey, tadi Arau yang telah cabut lari ini telah menuduh saya berhenti daripada jawatan Menteri Pendidikan dan ini menunjukkan Pakatan Harapan tidak serius berkaitan pendidikan berbanding Kerajaan Perikatan Nasional. Ini tidak benar. Saya tidak pernah berhenti. Apa yang berlaku ialah Perdana Menteri pada waktu itu Yang Amat Berhormat Tun telah meminta saya pulangkan jawatan tersebut kepada beliau dan kemudian beliau menjadi Menteri Pendidikan. Saya tidak pernah berhenti. Terima kasih. Berhentikan. Samalah. Samalah si Palenggang.